وبركاته. الحمد لله الذي فرض علينا الصيام في شهر رمضان صلاة والسلام على اشرف في الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه ومن دعا بدعوتي مستنى بسنته ومن جاهد بجهاد الى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري وسل امري واحلل عقدة بلساني افقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. wala haula wala quwwata illa billahil al alil azim amma ba'd allah ta'ala fi kitabil aziz wa a'udzu billahi minash shaitanir rajim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama sadaqallahu al azim sama kita buka majlis ilmu pada tengah hari ini ngomong kitab mudah-mudahan kita akan terus mendapat petunjuk dan hidayah daripada allah subhanahu wa ta'ala al fatihah Assalamualaikum Ya kelanggut wujud, Ya kita mustaqim syurga dan mustaqim, syurga dan luthirahul al tala al qir. Semati fungsi tentang kesurau, tentang imam, tentang bilal, tentang kepada sedang jemaah Muslimin Muslimat yang termati Allah subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kepada Allah subhanahu taala pada saat dan ketika ini Allah taala masih lagi memberi kekuatan kepada kita untuk kita meneruskan ehya Ramadan menghidupkan waktu di bulan Ramadan ini dengan melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Syabas kepada pihak surau yang dapat memperbagaikan ibadah dan kita dapat mengadakan kuliah Zuhur. Ya, kuliah Zuhur yang kalaulah tidak ada kuliah Zuhur ni, Lepas ni kita di mana agaknya? Kalau tak ada kuliah Zuhur ni, kita di mana? Cerita Hindustan apa tengok rumah. Ha, hilangkan pahala puasa saja. Eloklah kita ada kelas Zuhur ni kurang dapatlah kita Mengawal diri kita daripada Perkara-perkara yang boleh mengurangkan Pahala puasa kita ha, Jadi tak payah pun duduk sini Kalau tak duduk sini, tidur pun boleh pahala ha, ya? Ha, jadi syabas lah kita adakan perubahan Dengan pelbagai kan Dan kita ingat bahawa ibadah ini bukanlah Macam solat, tilawatul Quran Baca Quran, kiamulal Menuntut ilmu ni juga adalah satu ibadah Apatah lagi untuk ilmu ini satu kefarduan. sama taraf dengan puasa. Kalau Allah kata puasa itu kutiba alaikum Maka untuk ilmu ini tolabul almi faridotun. Juga fardu. Ay kutiba ay furidoh. Manakala kalau puasa pun fardu. Menutup ilmu ini satu kefarduan. Lagi besar pahalanya kalau kita buat di dalam bulan Ramadan. Benda-benda yang fardu. Jadi sama level dia dengan uh, dengan puasa. Ha, jadi ini yang kita tun -tun. Jadi tuan-tuan. Hari ini kalau kita katakan Ramadan tu puasa saja, dia tak tepat. Ramadan ni bukan puasa saja, puasa ni sekadar kita menahan lapar dan dahaga. Ibadah yang lain yang kita buat dengan tazkirahnya, dengan baca Qurannya, dengan tarawihnya, dengan kemuliaan itu bukan ibadah. Ke? Jadi maknanya Ramadan ini sediakan ibadah yang sebanyak mungkin. Jadi kalau kita kata bulan Ramadan puasa saja, jadi tak tepat kalau kita kata puasa saja dia macam-macam ibadah sediakan. Tambah pula zaman sahabat dulu dengan Ramadan ini, mereka melakukan jihad lagi, berperang lagi. Ha, lagi besar pengorbanan mereka dalam bulan puasa. Ha, jadi janganlah kita kata puasa saja. Ha, bulan Ramadan ini berpuasa. Tak. Bukan puasa saja yang dituntut tetapi ha, berbagai-bagai lagi ibadah yang disediakan untuk kita lakukan pada bulan Ramadan ini. Jadi bagaimana hari ini kita nak menilai kita ni KPI kita ni Nak dapat takwa ni apa KPI dia Key Formal Index kan? Apa dia KPI nanti Sama ada kita dapat takwa ke tidak Macam mana kita nak tahu dapat ke tidak Jadi nak nilaikan Dapat takwa ke tidak ini Kita tengok syawal nanti Daripada satu raya sampailah besok. Apa apa kesannya sebulan yang kita dah buat? Ada nak kesannya? Kalau tak ada kesan, ha? Tambah pula dah banyak kali kita puasa, dah 30 kali dah kita puasa, dah 40 50 kali kita puasa. Macam mana kita mula-mula puasa sampai dah 40 kali puasa, tak ada apa perubahan. Jadi di mana yang Allah janjikan untuk mendapat kita ni menjadi orang bertakwa dengan puasa? Rupi itu je, dan macam mana mula puasa? Kopi itu dah 40 puasa. Tak ngomeng-ngomeng kita payah yok ya. Tak ngomeng-ngomeng yok, kopi itu aja. Apa maknanya puasa ni? Ya Allah janjikan untuk menjadi orang bertakwa. Jadi macam mana kita nak tahu takwa tu dapat kita perolehi ataupun tidak? Ha, jadi Ibnu Qayyim Al-Jauzi rahimahullah taala ada mengatakan bahawa ha, ini kita nak tengok ada tak pada kita takwa ni tidak. Dia kata at-taqwa thalathu maratib. Ketua ni ada tiga tiga peringkat dia kata. Ada tak pada kita tiga-tiga? Kalau ada kita akan dapat takwa. Kalau tak ada belum lagi kita dapat takwa. Apa kata Ibn Qayyim Al-Jawzi RA Ta'ala Al Ta yang mengatakan At-taqwa salah sumaratib Dia kata Takwa ni ada tiga peringkat Yang pertama dia kata Takwa itulah Hamiyatul qalbi Wal jawarih Anil atham Wal muharramat Iaitu dia kata Takwa ini Memelihara hati Dan seluruh anggota badan Dari perkara dosa Dan juga benda yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Ta'ala kalau lepas, lepas Ramadan nanti bulan Syawal kita dapat memelihara hati kita dan seluruh anggota badan kita daripada perkara dosa dan perkara yang haram kaum taala, ya yeah, kita sudah mendapat takwa. Tapi kalau hati masih laki mengkalukan dosa, hati ni busuk hati, dendam, kesumat, hasad, dengki. Apa lagi penyakit hati? Ha. ada lagi belum lagi dapat takwa. Dan seluruh anggota badan kita ni mata, telinga, tangan, lidah, kemaluan, kaki masih lagi melakukan dosa dan perkara diharamkan Allah belum lagi tahu dan inilah inilah masanya untuk kita mengawal seluruh ini daripada perkara dosa dan berharam haram iaitu di bulan Ramadan. Itu sebab Ramadan orang kata bukannya kita nak puasa menahan lapar -lapa dan dahaga saja kita nak jaga seluruh anggota badan kita ni daripada perkara-perkara dosa. Matanya, tangannya, telinganya, lidahnya, lidah ini jahat ni tak betulang lembik dengan lidah orang boleh berbunuh. Ha, jangan main lidah ni. Tu suap punya jahat lidah. Allah cipta dia dengan dua penjara. Cipta dia penjara. Satu gigi, satu bibir penjara dia. Tapi punya jahat keluar juga punya jahatnya lidah tu nampak. Punya jahatnya lidah. Ha, dia keluar juga. Dia ciptakan dua penjara supaya jaga, kontrol. Jangan cakap ikut suka saja. Ha, tapi punya jahatnya keluar juga dua penjara tu. Ha, ini jahatnya. Jadi jaga. Hey, kalau kalau kita masih lagi hati ni busuk, Ha? Masih lagi melakukan perkara yang diharamkan Allah Ta'ala. Jadi belum lagi kita mendapat takwa. Ha, tengoklah lepas, lepas Ramadan nanti, syawal ni, kita dapat nak kawal benda ni. Inilah peluangnya. Peluang yang kita nak ambil sebulan ini, inilah peluang nak nak mengawal, nak kontrol semua ini daripada benda-benda yang diharamkan Allah Ta'ala. Yang kedua kita menukami Al-Jawzi, dia kata, Hamiyatul Qalbi wal Jawarih Anil Makruhat. Iaitu mesti nak jaga hati kita dan suara daripada Al-Makruhat, benda-benda yang makruh. Kita nampak mudah aja makruh ni. Makruh ni benda yang dibenci oleh Allah Taala. Ala makruh yo apa apa masalahkan dosa katanya. Iyalah makruh benda yang dibenci Allah Taala. Benda yang Allah benci buat apa kita buat? Yang kita nak buat benda yang kata buat Allah sayang pada kita. Itu yang sahabat lu tanya Nabi. Dia kata Nabi, "Ya Rasulullah, ayu amalan ahabu ila Allah?" Ya Rasul, apakah satu amalan yang kalau kita buat Allah sayang pada kita? Apa? Sahabat lu tanya gitu. Di antara Nabi kata As-salatu li'awli waktiha Iaitu kita menunaikan solat pada awal waktunya ha, Ambil kalau kita datang macam orang ni Dah tentu dah awal waktu Kalau dia romoh belum tentu lagi yuk Tambah tengok Ustaz pula Eh kejap lagi lah Kata Ustaz tu seronok ni Katanya ada lah Kalau datang macam orang Gerentilah awal waktu Tak ada masalah ha, Jadi itu Kalau kita buat awal waktu Allah sayang Jadi benda makro ni Benda yang dibenci oleh Allah Ta'ala Jangan dibuat Walaupun tak ada dosa Bukan berdosa, makruh, Tapi, satu perkara yang Allah benci. Jaga hati. Jaga, teman-teman. Jangan melakukan perkara yang dibenci Allah Ta'ala. Apa dia benda makruh? Oh, tahu kan? Oh. Rokok makro. Ha? Rokok makro. Ha. Yang ngangguk, pasal dia sok rokok. Ha. Ngangguk, dia kata makro tu mana dia sok rokok tu. Ha. Anil dia. Ya? Yeah? Ha. Yang hidup dia kata haram ha, Itu dia tak esok rokok Yang esok anil. Termasuk ustaz-ustaz pun Kalau ustaz esok rokok Dia korek dali Supaya mengatakan Rokok tu makruh Sebab dia esok rokok ha. ya, Ini tak jujur ustaz-ustaz pun Tapi doktor perubatan Dia jujur Walaupun dia kaki esok rokok Ketagih rokok Dia tetap mengatakan Merokok membahayakan kesihatan Nampak doktor jujur nampak Ustaz-ustaz dia tak jujur Pasal rokok, dia sokok dia korek dali supaya nak ngaburkan rokok ni makruh. Ha, tengok doktor. Saya tak pernah dengar lagi doktor walaupun dia rokok tak pernah dengar dia kata merokok is good for you. Ada. Smoking is good for you. tak ada. Dia kata tak mereka sekali jujurnya doktor Kati kita tak. Ha, jadi ini benda makruh. Tinggalkanlah. Memanglah nak ingin rokok sekali go memang payah lah. macam arak kan dulu. Pasal arak ni minuman popular orang orang Arab jahiliah. Bangun tidurnya arak bantai dulu. Ha? Arak jadi oleh kerana minum popular nak bentras sekaligus memang Allah tu adil lah. Tu sebab Allah kata berperingkat bi step by step. Mula-mula Allah kata wala a ah, wala wala taqrabu solah wa antum sukara. Allah kata boleh minum lagi cuma dekat nak solat jangan minum. Ha. Maksudnya, kalau Zuhur pukul setengah, pukul 11, 12 minum-minum. Pukul 1 jangan minum. Ah ha, so -so, trouble nanti tengah mabuk. Tak mabuk pun silap, mabuk lagi silap kalau kita buatnya. Tak mabuk pun silap baca. Kita lupa rekat dua ke tiga ni kan. Ha tu dia. Mabuk apa lagi mabuk? Boleh lagi minum. Cuma dekat semayang jangan minum. Ha kemudian dah lama. Baulah diharamkan. Innamal khomru wa Sesungguhnya arak. Apa ni. Uh, judi. Uh, tenung nasib. Sembah berhala. Rishun min amal syaitan. Itu najis. Amal syaitan. Fajtan ibu. Lallakum tuflun. Nak kamu jauhi. baulah diharamkan. Ha? Arak. Ha jadi rokok pun. Nak sekaligus payahlah. By step by step lah. Daripada dua kotak sehari, hitap sekotak saja. Kan? Daripada kotak besar, boleh kotak kecil. Ada kotak kecil kan? Dulu kan ada kotak kecil kan? Kan tak ada dah kan? Kotak kecil. Daripada beli sepatang, sepatang, daripada sekotak kecil, beli yang batang-batang kepada mamak tu. Mamak sepatang, beli. Daripada beli, minta korang. Pokok oh, sepatang je, minta minta korang. Tu. Jangan beli. Jangan beli je minta korang. Ha. Udah itu, makan coklat. Lama-lama tinggal. Ada azam lah. Jadi, jangan buat. Hanya kalau boleh, Tinggailah Yang sok rokok ni Kalau boleh tinggailah ya? ha, Banyak benda lah Orang cakap lah Rokok ni memang Kan doktor kata Ada babi Dia punya tu Macam-macam lah Ada arak lah Tinggailah Tak elok Yang benda tu betul, betul Yahudi pula Benda tu kan Kalau boleh Tinggailah Slow-slow ha, Yang isap lah Rokok ni ya? ha, Tapi ada orang hujah pula Pandai pula dia Makcik yang Makcik enti Orang sok rokok ni saya nak tanya makcik ada seorang dia kata minang anak makcik, dia tak isap rokok. Ada seorang isap rokok. Yang isap rokok ni berjuang Islam. Yang tak isap rokok menentang Islam. Yang mana makcik nak ambil menantu katanya. Tuan-tuan ha. ha, mana nak pilih? Yang isap rokok berjuang Islam. Yang tak isap rokok menentang Islam. Mana pilih Mana? Sokok juga lah kan. Itu ha, nak pindah. Ini sokok juga lah. Maknanya jangan tu lah kan. Sebab dia walaupun sokok berjuang Islam. Yang ni tak so menentang Islam. Lawan Islam. Nak buat menantu. Tak so sokok pun melawan Islam. Nak buat macam mana? Ha, tu kita jangan terlalu ni sangat lah. Orang sokok ni pelan-pelan lah. Ha, boleh boleh diubah. Kita azam. Jadi ini benda-benda yang makroh lah. Jadi kawal lah. Untuk mendapat kita dari takwa. Yang ketiga dia kata. Imam Qaim al Jauzi Dia kata. Nak menjadi kita takwa ni ialah Hamiyatul qalbi wal jawarih anil anil fudul wala yakni. Dia kata kawal hati seorang tambahan daripada benda yang fudul, berlebih-lebihan. Ha ni masalah kita ni. Dua kajian ni buat bahawa dalam bulan Ramadan inilah sisa sisa makanan terlalu banyak. Kenapa bulan yang mulia kita jadi orang yang berlebih-lebihan? Ni pagi tadi ni ada tak barang berbuang di rumah kita? Kalau ada kita berlebih-lebihan. Itu sebab saya tak galak ke isteri saya anak-anak pergi bazar Ramadan. Saya sekali tak pernah pergi lagi. Kalau pergi bazar Ramadan, saya teringin sesaja. Tengok apam nak apam. Tengok bubur nak bubur. Semua nafsu. Tengoknya ada yang berasap tak berasap. Semua kita nak. Beli-beli sampai rumah. Minum ayah. Apa yang tak Ha, sudah tak ada apa dah. Abu buang. Sudah tak nak. Barulah teringat kita bagi je ke surah. Ha tu nampak dah. Udah lebih baru nak bagi surah tu nampak ada. Tak ada niat pada awal. Bang beli banyak sikit bayang kita hantar surah. Tak ada lah. Dah lebih tak termakan, barulah kita hantar je ke surah. Ha tu dia. Ha dah lebih baru hantar surah. Tu tak ada niat awal. Ha ni, eh kita tak tahu dah sini saya dulu masa di kampung saya dulu lah. Sekarang tak ada lah rasa dulu. Kita amalan berjiran kan. Ha masak bubur, semangkuk mesti bagi orang sebelah. Masuk apa pun sebelah Orang sebelah pun Apa ni Salin Apa ni Mangkuk kita tu Bubur pula dia Ni tak ada dah sekarang Sini tu tak ada dah kan Tak ada di kampung pun tak ada dah sekarang ni Punya seronok dulu Semangat kejiranan tu Ukhuah kita tu Tak ada lah pangkit pupus Tak ada dah sekarang ni Budaya itu ha, Orang ni bagi sana Orang ni bagi sini Ada Bagikan Ini tak ada dah ha, Budaya ni tak ada dah Pupus Benda terhakis ah, Jadi ini yang kita nak bahawa Jangan berlebihan-lebihan lah ha? Kalau ada berlebihan, mana itulah Kita ni belum lagi mencapai takwa. Itu baru sudut makanan Belum sudut lagi Barang-barang rumah Orang tina kita ha, Raya mula nak tukar lansir Padahal tak lepas lansir Elok merlip lagi lansir tu Nak tukar pula Tukar-tukar Lansir tu nak buat apa yang lama tu? Nak buat selimut ke? Dah elok lagi pakai lah Ni perabot-perabot pun nak tukar juga. Sofa-sofa, sofa tu plastik pun tak buang lagi. Nak tukar pulok. Eh, orang Melayu ni kaya je. Eh? Pergi Cina saya tanya Cina pagut. Dia kata orang Melayu banyak kaya. Tiap-tiap tahun mau sofa baru. Kita Cina tak ada. Cina kalau elok lagi kita pakai. Tu. tu Cina kata. Pasal dia meniaga dia tahulah Melayu kaya dia kata. Tiap-tiap tahun nak tukar perabot baru. Tiap-tiap tahun nak tukar sofa. Kami Cina lagi boleh pakai kami pakailah Katakan Kata Cina kata, kata, lah. Tak tahu ya tak ya tak tahulah. Dia pelabut kata begitu. Ha, jadi kita kena jagalah benda-benda ni. Dan juga perkara-perkara yang sia-sia. Yang lara. Jangan kita selalu buat lara. Lalu lara kita. Janganlah kita terlibat dengan benda lara ni. Itu nak jaga. Jadi hati ketiga ni kata Ibn Qayyim al Jauzi Ada tak lepas Ramadan nanti bulan syawal. Ada tak tiga perkara ni kepada kita. Kalau masih lagi. Tidak ada makna belum lagi kita mencapai takwa. Belum lagi. Ha, jadi kita nak betulkan Jadi kita sedang berada di penghujung ni. Sepatut berada penghujung ni kita lagi semangat tau. Lagi berkobar semangat kita nak melakukan ibadah. Bukan makin lama ni kata makin lemah. Makin long life, Makin lesu. Dok, makin semangat untuk memburu Lailatul Qadar. Makin semangat Makin penuh surau. Makin penuh masjid. Makin kita bawa anak-anak bini datang. Kerana kita nak memburu malam Al-Qadar. Yang dikatakan lebih baik, baik pada seribu bulan. Patut itu semangat bersungguh nak mencari. Baulah Allah bagi. Tapi kalau kita ni Allah. Nak tak aje, Tambah hujung-hujung ni. Aku dah bersaimang raya saja, Dah dengar lagu raya saja, Aku dah merancang nak ke mana-nak ke mana. Eh kita ni nak mencari ni. semangat sebenarnya. Nak mencari ni malah Al-Qadam ni. Bukan senang kita nak dapat. Makna kalau dapat ni, itu sebab umur Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad pendek-pendek. 63 tahun, 64, mati Umat Nabi-Nabi itu panjang-panjang umur dia. Tetapi Allah nak bagi adil oleh kerana kita umur pendek-pendek. Dibaginya malam Al-Qadar. Siapa dapat malam Al-Qadar ini? 83 tahun tu Maknanya dia mati 60. Tetapi kalau dia dapat seolah-olah dia beramal macam umur dia 83 tahun. Itu kita nak cari. Kalau kita cari ini biasa-biasa maka biasa-biasa tapi kalau kita luar biasa ibadah kita, maka akan dapatlah natijahnya luar biasa. Kesungguhan kita tu macam mana? Itu sebab Nabi kata man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban. Siapa yang dirikan lailatul qadri dengan penuh keimanan, penuh mengharapkan sungguh-sungguh ya Allah, pertemukan aku mana aku dari ya Allah. Pertemukan aku ya Allah mana aku dari. Itu di kesungguhan kita tu dengan penuh mengharapkan daripada Allah Taala, Allah bagi. Tapi kalau kita nak no, tak anda no, macam mana? Allah nak bagi. Tapi itulah Nabi ni nak sangat kita dapat dibagi clue-clue kan. Ha, clue, nak cari malam Al-Qadar carilah malam yang 20 yang akhir. Nak cari juga carilah malam yang genap. Nak cari pula carilah satu malam yang berbeza. Satu, satu hari tu berbeza dengan hari lain. Mal, uh, siang tu matahari merah-merah tak panas. Ha, nak kata hujan tak hujan nak kata sejuk tak sejuk. Tetapi inilah keindahan itu bagaimana NASA, NASA yang mengkaji di bulan di Amerika itu, dia sebenarnya sudah mengkaji, lama lah dia tahu. Memang bulan um, malam Al-Qadar itu malam yang cukup luar biasa. Dia lama kaji dah. Meteor-meteor tak turun, memang cuaca tak sejuk, tak panas. Memang luar biasa. Dia kaji lama, cuma dia tak nak dedahkan takut orang ha, ramai masuk Islam tetapi tak dia Allah salah seorang pegawai itu memeluk agama Islam dia yang dedahkan kami dah lama dah mengkaji betapa indahnya malam al-qadar itu dia bagi clue tu supaya kita nak dapat tetapi sebenarnya kadang-kadang Allah nak bagi ni orang tu saja yang dapat tahu kita tak dapat tahu ha? tak tahu tu yang dikata pernah dikata nampak pokok-pokok sujud ke bumi pernah nampak kita ha. sebab gifted pula Allah dah Allah bagi dia nampak macam Imam Nawawi dia cerita umur dia tujuh tahun tujuh tahun dia tidur dekat ayah dia tiba-tiba malam tu dia tengok bercahaya umur dia menggerakkan suruh keluarga dia umur tujuh tahun ayah dia bangun ayah kata inilah malam al -Qadar. kebetulan malam tu malam 27 Banyak ulama kata Dia kata tak ada lain malam 27 lah Ha, tapi Nabi tak khusus kata malam 27. Nabi kata malam yang ganjil. Ha, ni malam 20 apa kata? 26 eh? Ha, 26. Tentah besok tuan-tuan. Ha, jangan buat kerja lain lah. Tumpu je lah. Ya? Yeah? Ha, ni do, kalau perak malam 27, udah main panjut puluh untuk itu masalah itu. Kan, ha. walau mufti kata dah, mufti lagi pergi fatwa banyak kali dah. Haram panjut ni. Sebab main api-api ni kan. Eh hey, Panjut juga. Di belah manjur, di belah kuala kasar tu main panjut. Apa dibuat tuan-tuan? kita nak isikan malam itu dengan ibadah kepada Allah dengan perkara-perkara sisi membazir mana kita nak dapat kita pula terangkan rumah-rumah kita malam 27 umum lampu pasal apa malaikat turun ke terima ha tu kalau malaikat turun pun buta kita tak nampak jalan ke nak terang-terang tu kau kata ada lampu malaikat tak turun ke dia tak nampak jalan ke yang kita terang-terang tu pasal siapa? ni masih lagi kita mengabaikan benda ni ha, jadi kita burulah di saat yang akhir ini Tuan -tuan, akhirnya saya nak bagi tahu doa yang kita baca imam baca sebelum kita solat tarawih. Panjang doa tu kan? Allah majana Imanan yang kamilin kan banyak. Salah satu doa yang diajar kita ni dia kata Wabil qadai radin dia kata. Wabil qadai radin ya Allah di atas ketentuan mu Allah kami redha. Iyakah kita redha? Ha? Tuan-tuan, Percaya kepada qadak, qadak Allah adalah rukun iman. Bukan rukun Islam. Benda yang dah tertulis di lau mafuz. kul lan yusibana ila makataballahu lana. Allah kata, kata kamu Muhammad. Apa yang menimpa kita ini semua. Kecuali telah ditulis di lau mafuz. Kenapa kita nak beri kaya? Ha? Kita minta tiap malam. Kita faham tak? Setiap ketentuan ini lah. Kerja Allah dah tertulis. Apa kita tak redha ni? contohlah. contoh lah. Ada pemilihan yang tentang masjid kan? Ha, masjid. Yang ini pun dia lawan, ini lawan. Ha? Yang ini pun ada senarai cair dia. Yang ini pun ada senarai cair dia. Ini masjid pun ada senarai cair juga. Lawan-lawan, tiba-tiba lawan. orang ni menang. Bila orang ni menang, kenapa yang kalah ni nak pertikaikan? Itulah ketentuan Allah. Kamu main cair tak cair ke? Kamu kempen tak kempen? Main duit tak duit? Itulah ketentuan Allah yang dah tertulis di Allah Mahfuz. Buat apa kita nak bertikai? Oh bertikai dah tak adil. Tak kuih hati. Ha? Nak letak jawatan. Nak tubuh pula kampung lain pula. Eh, mana boleh? Itu dah ketentuan Allah. Kita tak terima ke ketentuan Allah. Ini rukun iman. Di mana iman kita? Di mana iman kita? rukun-rukun iman. Bukan main-main, rukun iman. Ini yang diminta-minta setiap malam, wabil qada'i wa ya Allah di atas ketentuan kami redha. Redhalah. Ini ketentuan Allah, tak boleh buat apa kita. Dah tertulis di Lauh Mahfuz. Apa kita nak ikai Nak lawan pula ketentuan Allah? Siapa kita? Kita hamba kepada Allah, nak lawan ketentuan Allah. Allahuakbar. Tu kadang-kadang tuan-tuan kita tak tahu apa di dalam hati manusia tau. Tetapi lama-lama Allah zahirkan apa yang ada dalam hati kita ni. Ditunjuk, oh tak sangka betul. Dah lama teman kenal dia. Wah, ha? orang baik. Tetapi lama-lama ni Allah zahirkan inilah rupa dalam hati. Ha? Hati dia kianat, hati dia tak jujur, tak ikhlas. Akhir ditunjukkan Allah hati dia. Tak elok. Ha? jadi ini yang diajar kita supaya menerima ketentuan Allah. Nak buat macam mana? itulah ketentuan Allah Terima sajalah adalah hikmah itu bukan senang kita nak nak terima semua apa yang kita nak wa asan tuhibu syai'an wa wa khair. wa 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 lakum ingatlah kata Allah apa-apa yang kadang kamu benci wa asan takru syai'an apa yang kita benci tak seronok ah tak memuai hati kita ingat di sebalik itu ada kebaikan untuk kamu kata Allah tetapi ada benda kadang kita seronok seronok ah kita apa yang berlaku tu ingat wa wa syarul lakum di situ ada keburukan untuk kamu jadi terimalah ketentuan Allah. Ada hikmah di sebalik di sebalik itu. Ya? Ha, jadi sekali tu dapat sampaikan tuan-tuan, tuan-tuan lapar nak makan belaka kan. Ha, jadi makan bukan nak makanlah, nak berehatlah kan. Ha, jadi sekali tu sikit ni tazkirah ada manfaat untuk kita dan uh, di antara uh, apa ni cara-caranya atau amalan yang kita nak dapat malam qadar ni ialah bermula pada malam 20 hari 20 tu sehinggalah ke hujung kita mesti melakukan sedekah tiap-tiap hari tu. Jangan tinggalkan walaupun sedikit. Amalan yang hendak di, di antara yang boleh untuk kita nak bertemu Malaikat Qadar, kita bersedekah 10 hari akhir itu. Itu di antara cara kita untuk dapat sedekah. Ha, jadi malam pada tengah hari ini saya nak minta sedekah tuan-tuan. Mungkin dengan sedekah itu hmm. boleh bertemu Lailatul Qadar tuan-tuan. Jadi insya-Allah tuan-tuan saya guna duit ini untuk fisabilillah tu tuan, tuan kita macam zakat kan saya nak bagi tahu sikit zakat ni asnam haji ada berapa asnamnya ada lapan tapi kenapa kita nampak asnam ni fakir miskin fakir miskin yang lain kita tak nampak ke yang enam tu tak nampak ke punya ramai orang ibnu sabil punya ramai orang gharimin orang yang berhutang ada orang tanya soalan kat saya ustaz saya macam mana? Pertama saya nak dua soalan. Pertama ada ipo saya. Boleh ke kami bagi zakat? Yang kedua, dia berhutang PTPTN. Boleh ke bagi dia? Saya kata adik ipo memang bolehlah sebab zakat ni yang paling layak kita bagi kepada al aqribah orang yang paling hampir dengan kita. Adik beradik kita. Ayah mak tak bolehlah. Ayah mak memang tanggungjawab kita. Susah susah memang tanggungjawab kita tetapi adik beradik kita kalau dia susah itulah yang layak kita bagi kat dia. Ini adik ipo. Memang layaklah kita bagi. Yang kedua, orang berhutang. Orang berhutang termasuk dalam asnaf gharimin. Kenapa kita nampak? Pakai miskin, pakai miskin. Pakai miskin, pakai. Bukan saya anti pula dah. Tetapi kenapa tak nampak pada lain? Salah satunya, fisabilillah. Orang yang memang buat kerja untuk jalan Allah, untuk menegakkan agama Allah. Orang yang memang menghabiskan masa dia untuk menegakkan agama, melakukan dakwah. Dia juga salah satu asnaf. Kenapa tak nampak dia? Nampak? Pakai miskin, pakai miskin aja. Ini kadang, kadang kena betul ke masyarakat kita ni. Banyak lagi asas-asas yang perlu kita bagi kepada mereka. Jadi sumbanglah kepada mereka. Dan ingat, Fisabilillah ni, Nabi kata, Fisabilillah kalau kita bagi 700 ganda pahala dia. Satu kisah Nabi kata, melancarkan satu jihad peperangan, siapa nak infak, ada seorang sahabat bagi kuda. Kuda cantik, lengkap dengan pelana, lengkaplah Dia bagi, Ya Rasulullah, aku impakkan ini untuk jihad ini Allah. Nabi kata, ni seekor kuda yang kamu bagi ni, akhirat besok Nabi kata, dia akan menjadi 700 ekor. Tidak dikurangkan kelakapan sikit pun. Berganda sampai 700. Ha, ni. ni, di mana kita, prioriti kita nak bagi, kita punya infak ni. Ha? Ha, jadi duit ni memang untuk saya gunakan -guna untuk pesan bililah lah untuk bagi dan saya doa kepada ustaz-ustaz semua tolong doa siapa yang infak untuk kita ni kita doakan untuk mereka bertemu dengan lailatul qadar saya doa ustaz-ustaz ni semua dengan saya tolong doakan yang infak yang bantu kita ni untuk mengembangkan agama kita ni memperkasa agama doakanlah mereka supaya dapat dipertemukan dengan malam al qadar jadi selancarkan untuk kerja-kerja bisabilillah mudah-mudahan tuan, tuan akan dipertemukan malam al qadar anggaplah bahawa belum lagi mungkin malam esok malam lusa kita terus meningkatkan ibadah, burulah untuk mencari Malak Al-Qadar. Jadi, sekarang itu mudah-mudahan ada manfaat kita. Saya doakan tuan-tuan dipanjangkan umur, tuan-tuan dapat bertemu Malak Al-Qadar dan tuan-tuan akhirnya akan dianugerahkan takwa di penghujung nanti insyaAllah. Mak-mak banyak selama kita bersama. Ada kata-kata yang menyinggung perasaan, ada tingkah laku yang saya tidak senangi. saya minta banyak. Dan mudah-mudahan kita semua akan menjadi orang bertakwa setelah akhirnya nanti insyaAllah. Jadi sekarang itu aku lu qali hadza astaghfirullahi wa lakum Taufiq billahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.